Wow, let's go. Kita kumpulkan para kodok. Mantap. Wih, yang ini Brontosaurus. Mantul. Wow, banyak sekali. Ada Ultraman. Keren. Yuhu. Spinosaurus. Mantap. Wow. Ada Thanos. Mantul. Wow. Yang ini Brontosaurus. Keren sekali. Wih. Oke. Ada monster mata. Ah, mantap. Wow. Monster tanduk. Keren sekali. Wih. Dokter Stranger. Mantul. Wow. Yang ini kodok. Keren. Wadidaw. Ada juga Spiderman. Wow. Captain America. Mantap. Wih. Ada Parasaurus. Keren. Wih. Sapi Joget. Mantap. Wow. Ini ada gorila. Keren. Ada robot Brontosaurus. Wow. Velociraptor besar. Ada Venom. Venom Red. Ultraman. Dan juga Spiderman. Mantap.